Saya Ahda. Saya Fatimah. Dan saya Sakifah. Kita kat mana ni? Di sini. Di sinilah dewan utama program Cerayawara Kurikulum 2027. Di sini bersama Sekolah Seni Malaysia. Oh. Bersama saya, Influenza, Kedua-Satu Pembinaan Pendidikan Malaysia. Kita apa dan kita kat mana ni? Kita sekarang berada di Ayan Mall, Ipoh, Klebang. Di sini terdapat program Cerayawara Kurikulum 2027 dianjurkan oleh KPM selama 3 hari pada 21 Jun hingga 23 Jun. Sini-sini. Dengan menyertai semua program di sini, kita boleh dapat sijil kebangsaan tau. Untuk markah PJSK, guarantee A. Mula kita! Pelbagai aktiviti yang ada di sini. Di pentas utama dan di rerua yang disediakan. Ada kuis, ada mewarna digital, ada bercakap dalam bahasa Jerman dan pelbagai lagi. Dan kurikulum baru juga turut diterangkan di sini. Setiap penyertaan akan ada hadiah yang menarik. Saya dapat nombor ketiga tau. Wah, best kan program hari ini? Jika anda tidak berpeluang untuk datang ke sini hari ini, besok masih ada. Hashtag kurikulum kita. Hashtag tiada yang terlengkir. Hashtag kurikulum kita.